Firstly, saya ucapkan terima kasih kepada semua media yang sudi hadir hari ini. Walaupun jemputan itu tidak datang kepada saya. Seperti mana yang semua maklum, saya telah dituduh di bawah Seksyen 233 Akta SPRM, Akta SKMM bagi dua kes berlainan. Kononnya saya telah mengeluarkan dua tweet terhadap pasukan polis. Jadi pendirian saya dalam kes ni, saya telah pun berhadapan dengan banyak kes sebelum ini dan kita dah menang. Saya percaya kita ada kebebasan bersuara di negara ini dan saya akan berhadapan dengan proses perbicaraan yang sewajarnya. Dan saya ingin membuktikan bahawa saya tidak bersalah di dalam mahkamah. Saya percaya tuduhan-tuduhan seperti ini tidak akan sama sekali melunturkan semangat saya, semangat juang saya, dan saya tidak akan sama sekali berdiam diri melihat sebarang kemungkaran ataupun ketidakadilan. Itu pendirian saya. Tadi dalam mahkamah tadi, pihak pendakwa raya telah meminta mahkamah untuk memberikan jaminan jaminan sebanyak RM20,000 dan juga TPR juga telah telah mencadangkan satu syarat tambahan untuk jaminan, iaitu satu gag order supaya saya tidak mengeluarkan apa-apa kenyataan dan tweet terhadap PDRM sehingga selesainya kes ini. Tapi kita bersyukurlah kerana pihak mahkamah tidak membenarkan apa cadangan PDRM dalam kedua-dua kes. Mereka telah meminta membuat cadangan itu dalam kedua-dua kes dan pihak mahkamah telah tidak membenarkan dalam kedua-dua kes tersebut. Ada apa-apa soalan? Saya, bagi saya, menggunakan media sosial ataupun menyuarakan pendapat kita itu adalah hak kita sebagai rakyat Malaysia di bawah Perlembagaan Persekutuan, Artikel 10 Perlembagaan Persekutuan. Jadi selagi kita tidak melakukan apa-apa yang menyelai undang-undang ataupun di luar batasan undang-undang, saya rasa tidak ada masalah. Okey, terima kasih.